Apa option karbo ringkas selain nasi yang efektif untuk diet? Semua jenis karbo yang boleh menurunkan lemak badan. Okay, saya nak sentuh sains sikit ya. So, orang masih fikir kenapa coach kata macam tu? Okay. My kepakaran is in nutrition. So, I understand apa yang berlaku dekat badan manusia. Bermaksud, I tahu tudung tu apa. Tapi, I tak tahu nak buat style tudung, nak letak muka macam ni, pakai tudung macam mana. I tak tahu. I tahu tudung apa. Okay. Sama juga dalam diet tau. Kita tahu nasi. Tapi ramai orang membuat andaian nasi itu buat kita gemuk sebab dia tak tahu nasi apa akan berlaku kat dalam badan. So dalam badan kita, bila kita makan karbohidrat, tak kisahlah roti ke, buah-buahan ke, apa lagi, nasi ke. So I just beritahu lah apa berlaku kan. Bila kita makan, apa enzim dekat lidah akan cuba mencernakan karbohidrat. Lepas dari karbohidrat, dia akan masuk ke dalam darah. Dalam darah dia akan pergi fasa tu fasa tau. Dia tak ada you makan nasi terus jadi gemuk. Tidak. Tidak langsung. Oh, okay, remember. Metabolic pathway. So, metabolic pathway itu macam perjalanan makanan di dalam badan. So, kita cuma faham nasi makan jadi gemuk. Dia bukan macam tu. Gemuk tak berlaku macam tu. Okay? So, jangan buat andaian that tak boleh makan nasi ke, tak boleh makan roti ke. Kita boleh makan semua benda tu. Tapi, berapa banyak kita boleh makan is berbeza mengikut individu. Nombor satu. Nombor dua, certain people akan ada intolerance. Macam you tanya tadi kan. Kalau orang tu ada masalah hormon macam mana? PCOS punya client is very sensitive dengan karbohidrat. Bermaksud, diorang ada certain amount yang diorang boleh makan saja. Lebih daripada tu jadi gemuk. Tapi diorang masih boleh makan nasi, boleh makan roti juga. Due to that hormone, masalah hormon. But kepada mereka yang tak ada masalah hormon, you cuma setakat berat badan 100 kilo ke, you boleh makan, percayalah Nabil makan 350 gram nasi pun. You tengok tu satu mangkuk tu. You satu mangkuk. Nasi tu macam easy. Tak adalah banyak sangat, tapi bila you timbang you macam weh banyaknya. Ya, yeah. Kalau tengok spaghetti dia punya pasta dia is Monday and Friday, I takkan lunch dengan dia. Sebab dia punya bukit aku macam takut. Yes. Tu so, sebab setiap orang berbeza, but jangan takut, you memang boleh makan karbohidrat. But if you all, you guys adalah oh, I'm a keto fan, I tak suka apa, tak apalah, itu kepercayaan you all. Again, nak sentuh benda ni sikit ya. Diet ni, dia macam agama tau. So, I believe Didi pun ada kawan ramai selain daripada beragama Islam, Hindu, Christian, Buddhis, semua ada kan, betul tak? So, kita tak pernah komen orang beragama lain, agama you salah ke, agama you tak betul, kita tak pernah komen. Sebab kita respect other people's religion. Sama juga macam diet. Kalau you keto, you keto lah. Kenapa nak kata keto betul yang you buat salah? Jangan. If you're so obsessed, macam some people are very extremist in terms of religion dan agama kan, tak best dengan diorang tau. Dia kata, oh this is the right religion, you have to do this. Like, sama. Diet dengan agama ni sama je. Kita mempunyai kepercayaan sendiri, jangan jadi taksub atau obsessed sangat. Instead, encourage orang lain. Kalau dia orang buat keto, tak apalah, biar dia orang buat keto. Kata, oh, how's the keto diet? Oh, you like the process, you like the result? Good, maintain. Kita yes. Tak kata keto tu tak betul. Tak. I know the history. I boleh ceritakan sejarah keto, I boleh ceritakan banyak sejarah tentang diet. But tak pernah sesekali kata, that diet semua salah. Tak. It's just that, kalau seseorang tu dah ada kepercayaan mereka tersendiri dengan diet tersebut, teruskan. If they're happy, teruskan.